Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat puding roti. Bahan yang saya gunakan adalah 6 keping roti, 1 liter susu low fat yang saya pilih brand Dutch Lady, 3 sudu plantar, 3 sudu cecair koko ataupun coklat, 1 cawan gula pasir ataupun 200 gram. Saya buat bahan tambahan iaitu icing vanila. Icing vanila dan agar-agar berwarna hijau. Okey, sekarang saya nak blend sama dulu. Saya akan blend 6 keping roti ni dengan susu cair. Okey. So, kita akan masukkan separuh susu sahaja. Okey. Kalau boleh, kita masak dengan api yang kecil ya. Kemudian, kita akan masukkan sekali air yang susu. Masukkan 200 gram gula. Okay, jangan lupa masukkan sedikit icing vanila. Kita kacau dia. Macam ni. Okey, sekarang korang kena asingkan dia dua. Ini dia padamkan api, dah asingkan kepada dua separuh-separuh. Sekarang masukkan coklat dekat yang satu ni. Okey, lepas tu kau sampai dia sedap. Okey. Okay, nanti bila dah siap, kita dah cantik, kita akan masukkan dalam loyang. Okey, loyang kita letak air sikit. So sekarang kita masukkan yang kala putih dulu. Dia dah nampak dekat dah. Susu nak selamat, kita nak sejukkan dia dulu. 3 sendok. Gunakan sendok yang lebih kurang saiznya. Kemudian kita masukkan kala coklat pula. Hati-hati. Okey, kemudian kala putih. Okey, boleh buat sampai habis ke? Lepas tu nanti boleh saya tinggal sejukkan sahaja. Dia akan jadi cantik macam ni. Okey, sekarang tutup elok-elok. Kemudian masukkan dalam tutup ais dalam masa 4 jam. Okay, sekarang selepas 4 jam, kita tengok hasilnya. Tadaaa! Sekarang saya nak cuba buka. Wah. Okey, sekarang kita cuba potong. Puding roti is done.